Dia punya mass gain energy tu memang padu. Memang mantap. Nampak buff lah, masa nampak lebih buff. Walaupun dia tak berapa rip kan, dia nampak buff. Okay lah, bukan ada game pun kan. Nampak tak Khairul? Nanti Khairul tengok Kimi punya story IG. Kimi hari ni start, Kimi buat promo. Okay, berat Kimi tu hari 74, sekarang dah 76. Seminggu, seminggu Kimi guna mass gain energy tu, Kimi uji kaji dia. Eh, mesti dah mandi. Kimi subuh tadi dah mandi. Lepas tu ni dah mandi lagi. Kaki pun bersepai lah. Gila lah. Mantap ni. Santai. Santai. Stay safe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, lagi seminit Kimi nak off. Kalau nak beli set combo berapa kan? Tengok. Sekarang ni promo ada 299 dengan 210. Mesh 210. Way 299. Ashraf, boleh tengok kat sudi haji Kimi. Cepat-cepat lah dapatkan. Sebab dia sebulan je promo ni. Sebab Kimi dah siapkan. Siap apa, tester untuk AGS tu. Okay, dia terus buat promo. Sebab dah hasil kan, post down dulu. Bila barang ada hasil, baru Kimi buat promo. Tak ada hasil, Kimi tak nak buat. Okay, Kimi tak jual. Tak buat dan tak jual. Kimi pesan supplement boleh? Boleh DM Kimi. Okay gang, masa dah tamat. Screenshot sikit, screenshot sikit. Lepas tu tag nama Kimi. Macam gini lah. Okay, screenshot sikit. Lepas tu mention sikit kat IG. Lepas Kimi repost. Eh, asal lighting macam gini ni. Eh Kimi, alhamdulillah buat masa ni. Okay, screenshot. Alright, dah. Eh, aku dah mandi, Fat. Aku subuh ni dah mandi. Ani mandi kali kedua. Okay, gang. Kimi nak kena gerak dulu. Tak diri dulu. Terima kasih tengok live Kimi. Kau nak ada supplement, time promo ni. Kimi dah start, okay? Korang boleh roger. Cepat-cepat sikit, gang. Promo sebulan je. Assalamualaikum. Terima kasih.